tinggal lima. Silakan Kak Nabila. Bacakan ayatnya. Terdapat dalam surat apa dan ayat berapa? Az-Zariyat ayat 15. Bacakan ayat terakhirnya. Fawailul lilladzi
nakafaru min yaumihimul ladzi yu'adun. Silakan Kak Nabila. Bacakan ayatnya. Wa'adu wa fir'aunu wa ikhwanu Lut. Terdapat dalam surat apa dan ayat berapa? Surah Qaf ayat 13. Bacakan ayat terakhirnya. Nahnu a'lamu bima yaquluna wa ma anta 'alayhim. Wa ma anta 'alayhim bijabbar. Fadzakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Terdapat dalam surat apa dan ayat berapa? Surah Al-Haqqa ayat 41. Bacakan ayat terakhirnya. Fasabbih bismi rabbikal 'adzim. Bacakan ayat ke-45. La akhadna